Assalamualaikum dan hai kepada semua pencato. Untuk video kali ini saya ada satu game yang dimainkan oleh juara dunia masa kini tak lain tak bukan diberi nama GM ataupun Grandmaster Magnus Carlsen. Lawannya pula yang bermain sebagai hitam kat sini merupakan seorang uh, pencatur yang juga mempunyai gelaran Grandmaster iaitu GM Pepe Cuenca ataupun nama panjang beliau Jose Fernando Cuenca Jimenez Samboy Bunyi macam Spanyol kan? Kenapa Spanyol? Sebab beliau berasal daripada Spanyol Pepe Cuenca mendapat gelaran Grandmasternya pada tahun 2015 iaitu 5 tahun yang lepas As uh, memangnya merupakan seorang grandmaster yang banyak memenangi kejohanan-kejohanan catur. Baik jadi kat sini kita ada satu game yang sebenarnya diambil daripada satu kejohanan online yang diberi nama Banter Blitz Cup. Apa itu Banter Blitz Cup? Ianya merupakan satu kejohanan online yang telah dianjurkan oleh Chess24 di mana seramai 132 peserta uh, mengambil bahagian. Uh, jadi semua pemain ni semua peserta ni dihendaki bermain secara kalah mati maksudnya siapa yang kalah keluar siapa yang menang dia akan teruskan ke pusingan yang seterusnya lah setiap pemain perlu menghabiskan sebanyak uh, 9 game eh, menentang lawan dia orang dan untuk pusingan sebelum ni PP Kuenka telah pun mengalahkan lawannya juga seorang GM dengan mata sebanyak 9 poin berbalas kosong jadi sememangnya dalam pusingan ni Magnus Carlsen perlu bermain dengan berhati-hati untuk mendapat kemenangan. Baik, kita tak nak buang masa. Jom kita tengok game ni. Kita ada putih yang dimainkan oleh Magnus Carlsen. Manakala hitam pula dimainkan oleh Pepe Cuenca. Magnus bermula dengan gerakan D4. Kita ada naik ke F6. Dan seterusnya Bishop ke G5. Magnus memilih untuk bermain Tromposki Attack kat sini. Game diteruskan dengan D5. Naik ke D2. E6 E3 Bishop ke E7 Kita ada C3 dan seterusnya castling oleh hitam Bishop ke D3 B6 bersedia untuk membuat fianchetto bishop di B7 dan naik ke E4 untuk mengawal petak tengah kat situ Kita ada F4 menambahkan kawalan ke petak E5 Bishop B7 meneruskan dengan plannya kat sini Magnus Carlsen memutuskan untuk memakan Knight di f6 ni sebelum ianya berjaya melompat ke e4. Jadi kita ada Bishop makan Knight f6 dan seterusnya Bishop makan Bishop f6. Knight g f3 kat sini dan permainan diteruskan dengan c5. Di posisi ini, Magnus Carlsen telah memilih untuk bermain secara agresif. Sebelum pusingan ini bermula Magnus Carlsen ada mengatakan bahawa aa, Dia akan cuba menyerang dengan secepat mungkin Untuk mendapat kemenangan Jadi tolakan pawn ke H4 Satu move yang sangat agresif telah dimainkan kat sini Mencuba untuk menyerang king lawan Dan dalam posisi ini Pepe Cuencas mestinya perlu berhati-hati Dengan serangan yang sedang dibuat oleh Carlsen ni aa, Contohnya kalau beliau membuat satu gerakan Uh, yang nampak normal nampak biasa seperti naik ke d7 kita ada dekat sini Magnus boleh membuat satu sacrifice yang sangat menggerunkan eh, dengan bishop makan pawn di h7 membuat check dan kalau king makan bishop kita ada knight ke g5 membuat check sekali lagi sememangnya kalau bishop makan knight tersebut ini merupakan satu gerakan membunuh diri sebabnya Uh, pawn hash akan makan bishop tersebut Dan kita nampak kat sini Rook yang berada di hash 1 ni Telah pun hidup dan sangat uh, menakutkan eh, kat sini Kalau king kembali ke G8 Kita ada queen ke hash 5 Dengan membuat ancaman checkmate di hash 7 Ataupun F8 kat situ uh, Sememangnya kalau F6 dimainkan Kita ada G6 Dan ini merupakan satu posisi yang kalah untuk hitam Kita kembali ke sini Kalau hitam memilih untuk melarikan kingnya ke g8 kita ada queen ke h5 sekali lagi membuat ancaman checkmate di h7 kat sini hitam terpaksa melarikan rooknya ke e8 untuk membuka ruang kingnya melarikan diri kita ada queen makan f7 membuat check king terpaksa ke h8 dan gerakan knight d f3 merupakan satu gerakan yang cukup bagus untuk menambah serangan Aa, dan sememangnya dalam posisi ini, walaupun putih telah mengorbankan satu bishop. Serangan putih sangat-sangat berbahaya kat sini dan hitam akan mengalami kekalahan. Baik, jadi kita kembali ke posisi ini. Sememangnya kat sini Pepe mengetahui akan idea Carlsen. Jadi, tolakan pawn ke h6 telah dimainkan. Kita ada g4. Satu lagi gerakan agresif. Cubaan pawn untuk pergi ke g5. Menyerang aa, kubu hitam kat situ. Kita ada bishop ke e7. G5 telah dimainkan dan kat sini hitam telah menolakkan pawnnya ke H5 cuba untuk menutup sebarang kemungkinan kubunya dibuka. Kita ada G6 kat sini. Sekali lagi Carlsen cuba memecahkan kubu hitam dalam posisi ini, Kalau hitam memainkan F5 Ini merupakan aa, satu gerakan yang tak bagus Sebabnya putih ataupun Magnus Carlsen Boleh memainkan naiknya ke E5 Dan seterusnya ancaman Queen Untuk makan pawn H5 Dan seterusnya membuat checkmate di H7 Tidak dapat dibendung aa, Jadi kat sini kita ada Pawn makan pawn G6 Dan seterusnya Bishop makan G6 Naik ke D7 Naik ke G5 dimainkan Knight ke F6 dan dalam posisi ini Magnus Carlsen boleh memilih untuk makan pawn di E6 menggunakan uh, knight dan seterusnya membuat fork eh ke arah rook dan juga queen kat situ uh, dan kalau queen lari ke D7 kita ada knight makan rook dan rook makan knight uh, dan dalam posisi ini Magnus akan mendapat uh, kelebihan satu exchange kat situ uh, namun dia tidak mainkan gerakan ni kenapa sebabnya dia tak nak membenarkan pis-pis hitam menjadi aktif. Oleh sebab itu, dalam posisi ini, Bishop makan pawn H5 telah dimainkan. Kita ada Queen ke D6 dan seterusnya Bishop sekali lagi kembali ke G6 dengan idea untuk memberi laluan pawn di H4 membuat tolakan ke atas papan dan menyerang King kat situ. Permainan diteruskan dengan bishop ke C6 dengan idea untuk datang ke E8 dan seterusnya menukarkan bishop di G6 ni yang nampak sangat bahaya kat situ. Kita ada tolakan pawn ke H5 dan seterusnya bishop ke E8. Dalam posisi ini, Magnus Carlsen memainkan satu gerakan uh, yang tidak dijangka yang cantik iaitu queen ke B1 mengawal bishop di G6 dan sememangnya kat sini Aa, tidak bagus untuk bishop makan bishop ni sebab ianya akan membenarkan queen datang ke G6 kat situ. Dan seterusnya aa, merancang untuk membuat serangan sama ada di H7 ataupun F7. Jadi dalam posisi ini pawn makan pawn D4 telah dimainkan. Dan kita ada pawn C makan D4. Rook ke C8 mengambil file C kat situ. Kat sini gerakan yang perlu dimainkan oleh Magnus Carlsen ialah... Bishop makan Bishop di E8. Kenapa? Saya akan ceritakan sebentar lagi. Kita kembali ke posisi ini. Kat sini, Magnus Carlsen telah memilih untuk membuat tolakan pawn ke H6. Ah, namun, ini merupakan satu gerakan yang membenarkan hitam untuk membuat cubaan serangan balas. Dan kat sini, Pepe Kuenka telah membuat satu gerakan yang sangat bagus. Eh. Korang boleh cuba untuk pause video ni dan cari gerakan yang ingin dibuat oleh Pepe ataupun hitam. Rook ke C1. Dia membuat satu sacrifice rook ataupun exchange rook kat sini. Memaksa Queen untuk makan rook tersebut. Jadi kita ada Queen makan rook dan seterusnya Bishop makan Bishop di G6. Kalau korang perasan kat sini, hitam telah membuat satu exchange sacrifice dan ini merupakan satu sacrifice yang bagus di mana ianya telah membunuh Bishop putih yang berada di G6 ni yang merupakan satu ancaman terbesar untuk king hitam kat situ. Game diteruskan dengan pawn h memakan pawn G7 dan kita ada king makan pawn tersebut. Dalam posisi ini Magnus Carlsen bagi tahu yang dia ada terfikir untuk gerakkan queennya ke C7 dan hitam akan terpaksa memakan queennya. Jadi kita ada queen makan queen dan seterusnya knight makan pawn e6 dengan membuat fork ke arah king dan juga queen. Dan dalam posisi ini putih akan mempunyai kelebihan 2 pawn dan satu exchange. Jadi uh, ini merupakan satu ending yang menang untuk putih. Namun Magnus ingin menamatkan permainan ini dengan cepat. Uh, jadi pilihan gerakan knight d ke f3 telah pun dipilih kat sini. Kita ada queen ke b4 cubaan untuk membuat serangan balas oleh hitam king lari ke f2 knight ke g4 check king sekali lagi lari ke g3 knight h6 dengan idea untuk datang ke f5 sekali lagi membuat check kat situ dan kat sini kita ada satu gerakan yang simple yang senang yang dibuat oleh Magnus Carlsen iaitu knight makan pawn e6 dan membuat fork ke arah king dan juga rook dan dalam posisi ini, Hitam ataupun Pepe Cuenca telah pun memilih untuk menyerah kalah dan resign. Kenapa? Sebabnya ancaman Knight untuk makan Rook tidak dapat dibendung lagi kat sini. Dan selepas tu Butih boleh memilih untuk meneruskan serangan dengan Queen ke C7, Rook makan Knight ataupun Knight ke E5 kat situ. Jadi ini merupakan satu serangan yang sangat-sangat bahaya. Dan oleh sebab inilah, Hitam telah memilih untuk resign kat sini. Baik, ini merupakan game pusingan pertama yang telah dimainkan oleh kedua-dua pemain kat sini. Mereka telah bermain sebanyak 9 game, 9 permainan. Dan perlawanan ini telah dimenangi oleh Magnus Carlsen dengan poin 8.5 berbalas setengah. Baik, jadi saya rasa itu saja untuk kali ini. Silakan like, share dan subscribe pada channel kami untuk terus menyokong usaha kami dalam menaikkan industri catur. Selain itu, korang boleh pergi ke playlist kami untuk tengok video-video lain yang menarik. Terima kasih kerana menonton. Selamat bercatur. Assalamualaikum. Bye-bye.